Saya tak tahulah sebenarnya siapa yang memerangkap diri sendiri. Tapi saya yakin bahawa PKR memerangkap diri sendiri kerana telah menjanjikan pendidikan percuma kepada pelajar dalam negara kita. Dan kita cuba buat ujian atau test sama ada betul-betul PKR, Kerajaan Negeri Selangor, mampu untuk memberikan pendidikan percuma menerusi pelajar di UNISEL. Apabila UNISEL telah menghantar surat rajuan pada kita, ini bukti jelas bahawa Kerajaan Negeri Selangor tidak mampu memberikan pendidikan percuma. Malah Menteri Besar Selangor pun telah menyatakan bahawa UNISEL belum sampai masa lagi mampu untuk memberikan pendidikan percuma kepada pelajarnya. Jadi soal saya diperangkap oleh UMNO, saya percaya bahawa yang mengatakan saya diperangkap oleh UMNO sebenarnya mereka inilah memerangkap diri sendiri. Sebenarnya yang kebudak-budakan ni bukan bermula daripada PTPTN tetapi bermula daripada pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat yang telah menjanjikan pendidikan percuma di dalam negara. Contoh kalau kita sebut bukan kerajaan negeri, katalah kerajaan negeri kata ini urusan kerajaan persatuan untuk memberikan pendidikan percuma. Tetapi kerajaan negeri ada membina universiti sendiri, ada membina kolej-kolej sendiri. Jadi apalah salahnya universiti dan juga kolej yang dibina oleh kerajaan sendiri ditanggung oleh kerajaan negeri itu sendiri. Kita sebenarnya, saya tidak fikir bahawa apabila PTPTN mengambil tindakan untuk menangguhkan pemberian atau pinjaman, proses pinjaman PTPTN kepada UNISEL ini memberi kesan kepada BN. Kerana tujuan kita adalah untuk memberitahu rakyat bahawa janji-janji Pakatan Rakyat pembangkang ini adalah janji manis dan janji palsu saja yang tidak boleh ditunaikan oleh mereka. Selain pada Naib Chancellor UNISEL, saudara Rafizi dalam debat bukan main berapi-api mengatakan pemansuhan PTPTN, PTPTN pendidikan percuma dan sebagainya. Tetapi dalam kenyataannya menuduh bahawa PTPTN jangan macam kebudak-budakan dan pinjaman PTPTN hendaklah diteruskan kepada pelajar UNISEL. Ini bermaknanya masa berdebat cakap lain, tetapi apabila kita memberikan ingatan 3 hari saja kita gantung, dah berpusing mengatakan bahawa PTPTN adalah perlu untuk pinjaman pelajar-pelajar sekian.